Ni Mina ni teruk dah ni. Dah teruk sangat ni Mina. Ni dah selak berapa biji tadi. Memang teruk dah Mina ni. Memang dah mampus dah Mina ni dia. Okey, betul. Benar ke? Hmm. You talk shit pasal dia. Okay. Asal cakap. I talk shit pasal dia. Dia tanya kat you. Okay. Cita lagi. Mana pernah tu. Okay, maaf. You lepak dengan dia. Okay. Maaf. Okay. Korek dengan I. Korek, cakap korek. Dia cakap apa je? So dia cakap, Haffi tu baik. Yeah, but It's nasty for that though. Mina ni cakap dia tak mabuk. Korang nak tengok tak dia muntah banyak mana? Sekejap, aku tunjuk korang. Sekejap. Banyak sial. Mabuk ke bosku? Mabuk ke? Alright. Aduh, ini Mina. Baik.